Baik, Selangor turut menyumbang laporan semasa dan untuk itu terus saja langsung bersama Samsia Samsi di sana. Sam, silakan. Baik Azam, pelbagai barang rampasan mencecah lebih RM300,000 dilupuskan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Selangor. Pelupusan kesemua barangan melibatkan 27 kes itu dikategorikan sebagai pelupusan ekshibit perdana KPDNHEP Selangor. Ketua Pegawai Penguat Kuasa Negeri KPDNHEP Selangor, Muhammad Khairi Jamaluddin memaklumkan kesemua pelupusan barangan kes bermula tahun 2020 hingga tahun lepas. Pelupusan ini kita adakan adalah susulan daripada hasil penyelesaian kes yang telah kita jalankan. Melibatkan kes-kes sama ada kes-kes yang telah dijatuh hukuman iaitu melalui mahkamah ataupun kes-kes yang diselesaikan melalui kaedah compound melalui arahan pendakwaan. Cermin mata, telefon bimbit, kasut, selipar, sarung kaki, baju, beg tangan dan aksesori telefon bimbit antara barangan tiruan yang dilupuskan. Kes melibatkan pelanggaran Akta Kawalan Bekalan 1961, Akta Perihal Dagangan 2011, Akta Hak Cipta 1987, Akta Jualan Langsung 1993 dan Akta Cap Dagang 2019. Beliau terdahulu menyempurnakan pelupusan ekshibit perdana KPDNHEP Selangor di Stor Penyimpanan Ekshibit KPDNHEP Selangor, Shah Alam. Sesi uji bakat pencarian bintang P. Ramlee dan bintang kecil bakal menjelajah beberapa daerah di negeri ini. Pencarian bakat itu bagi mewakili Selangor untuk pertandingan peringkat semenanjung, seterusnya ke peringkat kebangsaan. Setakat ini, tiga lokasi uji bakat telah berlangsung masing-masing di Warisan Hall Sri Jangkang dekat Kuala Langat, Politeknik Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Shah Alam dan di dataran Bluebird Petaling Jaya. Timbalan Pengarah Jabatan Penyiaran Selangor Zamani Ibrahim berkata, lokasi terakhir akan berlangsung di Kolej Matrikulasi Kuala Langat pada 2 dan 3 Jun ini. Hampir setiap minggu kita buat saringan dan kepada penonton-penonton, pendengar-pendengar yang berminat untuk setiap pertandingan ni selalu ikuti kita punya Facebook Selangor FM 100.9 MHz. Di situ kita letak segala maklumat apa yang akan berlaku next minggu. Setiap minggu kita mungkin ada perubahan, jadi untuk dapatkan maklumat terkini kita lihat melalui Facebook lah. Beliau juga mengajak mereka yang mempunyai bakat untuk menyertai pertandingan ini. Untuk bintang kecil, penyertaan terbuka kepada individu berusia 7 hingga 11 tahun, manakala bintang P. Ramlee berusia 18 hingga 45 tahun dan perlu membawa minus one sendiri dan kad pengenalan. Selangor FM meneruskan program sosial korporat menerusi jelajah RTM Kami Prihatin Selangor FM. Menjadi tradisi, golongan memerlukan objektif penganjuran program. Kali ini 16 asnaf dan orang kurang upaya OKU di Flat Sri Perantau Kelang menerima sumbangan barangan keperluan harian dan wang tunai. Program mendapat kerjasama Food Bank Jawi, Perkem, QSR Brand Sdn Bhd serta syarikat Eko Indrajaya Trending Sdn Bhd. Ini merupakan inisiatif terbaiklah daripada RTM dan Selangor FM untuk program amal seperti yang kita buat hari ini. InsyaAllah saya amat berbesar hati jika dapat berkolaborasi bersama daripada masa hadapan. Dan saya mengalu-alukan ada lagi sesiapa yang boleh untuk membuat bantuan kepada orang-orang yang memerlukan, insyaAllah. Akak pendengar setia Selangor FM, terima kasih kepada Selangor FM dan QSR FM
dan Jawi kena memberi sumbangan untuk hari ini dan wang RM1,000. Alhamdulillah, kau ucapkan terima kasihnya banyak. Pandangan saya, ini adalah satu program yang baik untuk penduduk, khususnya masyarakat yang memerlukan bantuan. Dan bagi pihak, sekali lagi bagi pihak penduduk, saya ucapkan terima kasih kepada Selangor FM yang sanggup datang ke tempat kita bersama-sama dengan kru-kru lain untuk membantu melihat apa permasalahan di tempat kita. Program turut disertai Timbalan Pengarah Jabatan Penyiaran Selangor, Zamani Ibrahim. Laporan itu menutup perkembangan dari Selangor. Salam keluarga Malaysia dan jumpa lagi. Ya, baik, terima kasih Sam dengan laporan dari Selangor. Seterusnya